نافع، اللهم صيب النافع، اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم صيب النافعة. اللهم صيب النافعة، اللهم صيب النافعة. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم صيب النافعه اللهم صيب النافع اللهم صيب النافع اللهم صيب النافع اللهم حوالينا ولا علينا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم حوالينا علينا برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والشكر لله والحمد لله على كل حال الحمد لله على نعمه الاسلام الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي انعم علينا بنعمه الاسلام والايمان wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man itabak huda kaum muslimin muslimat apa dia uh, boleh dikatakan maligning tu uh, malam yang uh, apa dia sejarah yang sama-sama kita pakat duduk mari mencatat satu sejarah baru pula di kawasan Jala dan terutamanya di kawasan kita ni Menda yang mungkin uh, pertama kali dalam beberapa tahun kalaulah tidak pertama kalinya nah berlakunya dia panggil Clean <coughs> Mahachon Nah, berdoyon-doyon yang mari nak menyaksi uh, satu apa dia? Uh, satu mahakam ataupun mahrajan uh, Darul Hikmah. Alhamdulillah yo 2017 untuk sama-sama kita uh, bergotong royong mengadakan cita-cita umat Islam di kawasan kita ini bagi nak membina sebuah sekolah bagi anak yatim di samping kita nak buat satu perbelanjaan untuk anak-anak yatim yang sama-sama kita tahu kata kelebihan dan fadilat bagi orang yang duduk cara anak yatim itu begitu, begitu tinggi begitu bernilai begitu maha najisisi sisi Allah Subhanahu wa taala sapakan sama seperti mana yang kita tahu dalam anasik saat ini pun sebut nah Dr Abdul Halim tak dia pun ada rakyat nah dan kita selalu duduk apa dia dengar dalam ceramah sentiasa mengajar sok moh kata uh, anak yatim adalah satu kemuliaan bagi masyarakat bukan bukan satu bebanan nah dekampra pen pen, pen ไม่ใช่ภาระให้กับสังคมไม่ใช่ภาระให้กับสังคม maka bertuahlah maka syabaslah maka bergembiralah bagi rumah-rumah yang adanya anak yatim kemudian dimuliai anak yatim di dalam rumah tu beruntunglah syabaslah kepada sebuah kampung yang menampung anak-anak yatim berbanggalah dan bergembiralah dengan orang panggil uh, rahmat ini. Nah, kalaulah kampung Benda Bujur ni ada suatu sekolah, suatu tempat untuk nak menampung apa dia keperluan anak yatim, maka ini adalah suatu kebanggaan yang patut diambil nah oleh orang-orang kampung kawasan ni dan ampus kawasan ni Nah, alhamdulillah kerana dengan mereka inilah kita akan dirahmat dan uh, di apa dia diampun segala dosa dan diangkat segala darjat di apa dia turunkan segala rezeki diberkat segala umur dan kerja-kerja kita insyaallah alhamdulillah nah ana wa yatim kahataini fil jannah nah nabi sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan dua jari seperti mana yang telah kita dengar dalam Anasik sani ikhwan akhwat ibu bapa ibu bapa yang hormati sekalian tajuk sebenarnya saya ada lagi dalam sekitar 10 ataupun 15 minit nah untuk nak beroyaq pada puak kita sebagai sambungnya. nah daripada syekh profesor madya doktor ismail lutfi uh, yang telah pun bercakap pada uh, petang tadi mengenai ummatan wahidah yang mana Ummatan Wahidah adalah suatu apa dia lingkungan besar pada kita yang kita sama-sama tahu. Tetapi dalam ruang ini saya nak fokus kepada puak-puak kita supaya kita wipeh sepek lagi daripada Ummatan Wahidah kepada Al Jasadul Wahid, jasad yang satu, jasad yang sama. Kalau Ummatan Wahidah tu dia makai habis maka habis orang muslim orang mukmin nah siapa ko tetakni kita dengar kata siapa ko orang munafik juga termasuk di dalam ummatan wahidah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi al jasadul wahid seolah-olahnya dia nak mari screen mari nak apa dia kecil semula nah karena dalam lafaz hadis mengatakan masalul mukminin masalul mukminin perumpamaan orang mukmin saja bukan orang Islam secara umum nak jadi jasadul wahid kena jadi orang mukmin yang sebenar dalam sudut gapa fi ta'a fi ta'atufihim wa tarahumihim nah apa dia masalul mukminin fi tawadihim wa ta'atufhum wa taraqumhum tiga perkara ni di kalangan orang Islam orang mukmin di sudut kasih sayang di sudut ia athon di sudut orang panggil sambil duduk tahu menahu bahu membahu ni seolah-olahnya aljasadul wahid seolah jasad yang satu orang panggil duduk bijak cijak mana kaki duduk jejak mana maka mata keruk aa, muka berkeruk nah mata tak boleh nak tidur tangis nah duduk pekuk luka mulut berado nah semuanya itu adalah keseragaman dalam bentuk al jasadul wahid ikhwan yang saya hormati sekalian dalam dunia ni ada tiga perkara saya nak buat-buat rumusai pada malam ni yang telah disepakati Tiga perkara ning ni orang Islam dan orang mukmin tak leh nak balah. Tiga perkara ni ni muslim lah ko mukmin dan secara mukmin ni tidak ada tangที่จะเห็นแย้ง tak leh nak balah tak leh nak bertelingkah tak leh nak hentang tiga yang ni gapo dia yang pertamanya Mekah adalah bumi tauhid. Hak ning kena pakak duduk Timur belako buat kita. Tidak ada seorang pun di kalangan kita, di kalangan ummatan wahidah, di kalangan al-jasadul wahid yang mari duduk tuduh kata Mekah ni nagi kafe tak leh. Hak ning dia panggil Kedham Ham. Kita nak boleh balah, kita nak boleh khilah dalam semua urusan tetapi urusan yang mengatakan Mekah tu Darut Tauhid, hak ni sapakah hari kiamat? Bukan saya kata dan bukan Sianu Fulan bin Fulan kata tetapi ini adalah satu jaminan daripada Al-Quran. Wattin, wazaitun, waturisinin, wa hadzal baladil amin ba'da بالله من الشيطان الرجيم rajim wa hadzal amin semua ittifaq mufassirin kata Mekah dan di dalam tafsir banyak ahli mufassir menerangkan kata adanya kalimah wa hadzal baladil amin sebagai satu jaminan daripada Allah kata bumi Mekah ini tidak akan berulang menjadi bumi kafe bunyi ni musyrik sapakah hikmat? ini yang pertama apa kita jadi kita nak bece kita nak balah nak hilah lagu mana tapi hak ningsa kho jangan jangan duduk kata takut-takutnya ada di kalangan pok-pok kita ni tak segi ke Mekah takut-takutnya ada pok-pok kita ni ada orang yang duduk ajar kata kalau pergi ke Mekah tak boleh turun ke -me Mekah. Takut-takutnya ada lagu tu. Tak boleh hak tu. Lamsen. Kalau siapa-siapa duk mikir lagu tu kena tengok klik dia semula kata dia al-jasadul wahid, dia ummatan wahidah ke tu Itu yang pertama dah. Eh? Tak ada. Ada tak sebab saya dok sebut lah ni ada dah dalam YouTube dok ngajar mai daripada negeri negeri jiran kok mana mari Nah, mari duduk peringat kepada orang-orang tanding. Nah, setengahnya kata tak sewa haji dah, tak boleh wajib haji kerana tu imam Mekah ni tak imam kafe. Nauzubillah min zalik. Nah, tak boleh turun tak imam Mekah. Nah, kalau pergi ke Mekah pun kena mufarakah. Dia semaya suku, kita semaya suku. Siapa ke mereka tu? Maka itu adalah suatu garis yang paling bahaya. Yang pertama. Yang kedua, Al-Madinatul Munawwarah sebagai lambang kepada apa dia amalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnah pensanyalah kong sunnah Rasulullah sunnah Rasulullah ni bukan sekadar semaya bukan sekadar puasa saja tapi sunnah Rasulullah yang merangkumi habis segala bentuk hidup dia Rasulullah dalam masa 13 tahun di di Madinah tu รอซูลุลลอฮะบุหะบิวางปูพื้นฐานทั้งหมดที่เป็นความจำเป็นของสังคมมนุษย์ตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไดปาโดโฮโกเมปริบาดีน่าอาจาปากาบาจูลากุมานโนมาสุจามเอลากุมานโนดุดดาปลากุมานโนอาจาฮับบิสัพปะก็อาจารย์นกเนโกลากุมานโนนกไซยนกเบร์คาวันลากุมานโนนกบร์จิรันลากุมานโนสัพปะก็เพร่งกะ nak bernegara dan berdaulah lagu mana semuanya diajar dan itu dikatakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi bumi Mekah adalah bumi tauhid kalau nak tambah lagi tauhid dan akhlak sekali lagi deh takut pok kita silap pehe kata ngaji akidah saja dak di Mekah tu ngaji hak akhlak etik. Nah, nak pesan kepada pok-pok kita hak duduk menjurus ขอสื่อไปอยังพี่น้องที่ให้ความสำคัญกับอากิดะอย่างเดียวโดยไม่สนใจเรื่องจริยธรรมโดยไม่สนใจเรื่องอัคลากนี่เขาก็จะต้องไปศึกษาใหม่ว่ารอซูลลลอฮฺสุลลลอฮุอะฮิวะซัลลัมสร้างสังคมที่มักกะในระยะเวลา13ปีนี่รอสูลลลอฮ์จะไม่เน้นหนักในเรื่องของอากิดะอย่างเดียวแต่อัลลอฮ์รอซูลลลอฮ์จะควบคู่ไปเรื่องของ akhlak duit akhlak penting kecek panje nah ah, akidah dan akhlak sekali dan rasul di, di Madinah 10 tahun itu adalah suatu pembentukan masyarakat pada kenegaraan itu nah, yang kedua yang ketiga di Palestin di Baitul Maqdis Baitul Maqdis tiga masjid yang ketiga ini nah adalah lambang kepada kesatuan umat Islam ummatan wahida di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah jadi toime kepada segala anbiya wal mursalin nah nabi ada sebanyak 124000 rasul ada sebanyak 313 315 orang kesemuanya itu diimam oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mengiklankan kata bumi Palestin adalah bumi ummatan wahidah bumi yang seragam yang diseragam di antara Makkah al mukarrama al-Madinatul Munawwarah dan al-Masjidil Aqsa jadi ketiga-tiga ni, kita tak boleh nak hilang kita nak balah usalli tak usalli kunuk tak kunuk tak ada masalah tapi nak balah kata Mekah lagu mana Kata Madinah lagu mana? Kata Al-Aqsa ada setengah-setengah learning. Siapa kau mari duduk kecek kata, kita tak ada kena duduk pada dah kepada orang Palestin. Siapa kau perekat tu dah? Sebab tu saya pada malam ini, dan dalam Facebook saya duduk tegur banyak kali dah. Kata bukan dia. Kalau mikir siapa tangan ni? Mikir kata Palestin. Mikir kata Al-Masjidil-Aqsa adalah bukan suatu kewajipan umat-umat Islam maka itu adalah suatu pengajian dan akidah yang salah dan silap. Kita kena betul semula deh. Nah, kerana Dalam Quran ada sebut kenapa Al-Masjidil Aqsa Masjidil Haram ila Al-Masjidil Aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Semuanya ini adalah bagi nak sebagai satu petanda kata betapa hubungan yang intim yang rapat dah di antara Al Masjidil Haram dengan Al Masjidil Aqsa. Tak mungkin kita nak gib besar, nak gib bercara, nak gi pokpang Al Masjidil Haram yang dia doi pai la lei kap kan tham nanti, nanti Al Masjidil Aqsa. Pen pai Nah, hatu ya duan dia singkong ya. Nah singkong, tak tahu hak mana? Nah, siapa-siapa ada duit, nah sing hok mano, kong hok mano, Masjidil haram makna masjid al-aqsa mano, kedua-duanya ini kita kena ambil perhatian sekali bersama. Terutama di al masjidil aqsa alladhi barakna haulahu. Alladhi barakna haulahu ni luah. Kawasan yang kami memberkati kawasannya. Sute negeri Syam, lima negeri. Lima negeri kalau al masjidil haram sekadar sejak hari tu ya kita kilometer kau wa pai sejak hari tu ya kalau al masjidin nabawi fi masjidi hadza di masjid aku sepek juga sejak tu ya tapi al masjidil aqsa allazi barakna haulahu lima bute nagi nah hotlining tu di plastin di lubnan di syria dah dan di Jordan pak paling kue pak nah pak pak Utenagi lagi itu jadi kesemuanya ini adalah bumi yang diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala Al Aqsa kalaulah Mekah menjadi bumi tauhid Madinah menjadi bumi sunnah maka Al Aqsa akan menjadi lambang kepada kesatuan ummah lambang kepada al jihad fi sabilillah nah di mana kita kena ambil-ambil ambil tahu nah hal-hal perkembangan sebagai untuk nak tunjuk pada kita al jasadul wahid yang uh, kita apa dia dalam, dalam tajuk ni ikhwan yang saya hormati sekalian oleh yang demikian dalam bentuk al jasadul wahid kita kena mak ambil padu habis daripada peringkat kapung peringkat ampa peringkat cawak dan peringkat global sutenagi pun kita kena ambil padu. Tak mungkin kita nak padu dalam kampung kita saja, dalam rumah kita saja, cak pat kuat na ban kong tua eng kon, leko koi pai apa dia, uh, pai hai kuam shui la kap ti un, kita wa mike la guning, sapa kemak kita nak tulet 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 kita tulet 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 siapa kemak kita nak tanya tolong orang-orang rata panjang orang okay, kelate orang okay, apa tak boleh tolong kerana depan rumah kita pun ada masalah banyak juga siapa kemak pun kita tak boleh nak tolong orang lain sebab tu kita kena we jadi buka pintu hari ini apa dia masalul mukminina fi tawaddihim wa tarahumihim apa dia kama kamathal, kama salil wahid ini adalah suatu uh, apa dia hadis nabi sallallahu alaihi wasallam yang membayangkan kepada kita nah betapa perlunya kita nak tanam dan nah, nilai-nilai uh, apa dia semangat Al Jasadul wahid itu yang sebenar itulah apa dia barangkali apa dia masa yang apa dia sesingkat ini sekada saya nak beri apa dia dalam uh, masa yang sesingkat ini dan sekaligus nah saya ingin ucap syabas kepada puak-puak kita dan jangan lupa Nah, kita kena bui. Nah, malam tu kita apa dia saya secara peribadi pun berasa kata kena ada sesuatu. Nah, untuk kita nak tunjuk pelang hak kita mari ni sampai ke 1000 2000 orang ni, kita kena ada sesuatunya uh, untuk kita nak uh, buat sesuatu yang disaksi oleh para malaikat dan Allah Subhanahu taala pada malam Nah, untuk sesuatu kepada Yawono, kepada anak-anak yatim, kepada ngan الحمد لله يا ونوري والله الموفق والهادي إلى سواء السبيل أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Hujat Rubai. Terima kasih kepada Ustaz Mazlan Muhammad yang sudi memberi ilmu pengetahuan dan uh, telah menyampaikan satu tajuk. Alhamdulillah kerana kita adalah jasad yang satu jasadul wahid. Alhamdulillah juga walaupun masa yang begitu singkat tapi isinya kalau ya. kita boleh tadabbur kita boleh dapat memikir insyaallah malam ini hmm. dengan ustaz Maslan kata ada sesuatu akan berubah pada malam ini insyaallah. Insyaallah. Dan inilah insya